Bis square 100 juta here. Marcel Benko, Benjamin, Mark Lili. Sasa da extra. Apa pun lah. Punya. Tung bagus niya. Ini cuma kelewat. Check check check. Bro, who is the hardest? Who is the 3Ms? Na MQ. Okay. Asa kama to ko? David to, ngampong to, let's go. JK kihir. Si nung aho hevin. Nung kapan niya? Lajil pa na. Video. Baru kembali selamat datang juga. Benar ni juga siap diham. Tiada ni dah hantar tu. Jadi mana ni nak? Ini to go to doctor man.